Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terlebih dahulu saya selaku pengerusi Persatuan Waris Nakoda Yusof dan barisan ahli Jawatankuasa ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada hadirin yang hadir pada perasmian makam perasmian papan tanda makam Nakoda Yusof dan keluarga pada hari ini 15 Mei di Tanah Perkuburan Melayu Jalan Ampang. Juga saya ingin mengucapkan kepada Encik Nasir selaku pengarah Hakim Negara yang sudi merasmikan papan tanda makam Nakoda Yusof. Baik, terlebih dahulu saya ingin berkongsi siapa Nakoda Yusof. Seperti yang kita tahu, Nakoda Yusof uh, diabadikan di Jalan uh, Nakoda Yusof, Daerah Pudu atau lebih tepat. Ikea Ceras. Juga ada kampung Nakoda di Selayang. Taman Nakoda Yusof di Kampung Jawa Kelang. Nakoda Yusof atau lebih dikenali dengan Cik Soh Kelang. Nama sebenar beliau ialah Muhammad Yusof bin Abu Bakar yang berasal dari Losong, Parlimen Perang, Kuala Terengganu. Beliau adalah kapten kapal yang berdagang membawa muatan beras, rempah ratus dan juga bahan-bahan mentah okay, dari Terengganu, Siam dan kawasan sekitarnya. Jadi dia melebarkan sayapnya berlayar hingga ke Selangor pada waktu ataupun pada zaman Sultan Abdul Samad. Okay, dan pada masa itu berlakunya perang saudara. So Nakhoda Yusof uh, membantu Sultan Abdul Samad membekalkan bahan-bahan mentah Okey, semasa perang saudara. Uh, jadi sebagai mengenang jasa Nafudigisop, uh, Sultan Abdul Samad mengadungkerahkan tanah-tanah, uh, uh, terutamanya di Selayang, di Mungkin Batu. Okay, di situ dia mengusahakan berbagai jenis pertanian seperti menanam uh, koko, getah, kelapa sawit, padi, dan uh, dalam masa yang sama, okey, dibukakan diluaskan rezeki dia terjumpa biji timah di Lombong, di Selayang daripada hasil hasil kekayaan Nakoda Yusof uh, dia telah melaburkan dalam uh, membeli beberapa aset di Kuala Lumpur dan juga di Selangor tercatat dalam sebuah buku History of Kuala Lumpur 1856-1939 yang ditulis oleh GM Gulik menyebut Nakoda Yusof mempunyai 58 lot shop lot di Jalan Tuan Rahman uh, dan juga di beberapa kawasan sekitar Kuala Lumpur. Okay. Dan dia juga telah melabur uh, dalam uh, aset di Kelang di mana dia membeli 323 ekar tanah di Kelang. Okay. Uh, so dalam masa yang sama, Nakoda Yusof telah mewakafkan, mewakafkan tanah okay. yang pertamanya uh, Baji Jamin Kuala Lumpur. Yang keduanya tanah di belakang Dataran Deka di mana dibina sebuah sekolah yang bernama Sekolah Melayu Batu Rot okay. dan juga uh, tanah perkuburan seluas 10 ekar di tanah perkuburan Jalan Pang. Okay. Jadi beliau meninggal dunia pada tahun 1912 dimakamkan di sini tanah perkuburan Islam Jalan Ampang bersama dengan enam orang anak-anak beliau uh, dan juga ahli keluarga. Untuk maklumat, Nakoda Yusuf mempunyai empat orang isteri. Daripada empat orang isteri, dia mempunyai sepuluh orang anak, lima lelaki dan lima perempuan. Dan Alhamdulillah, setakat hari ini, waris Nakoda Yusuf telah berkembang sehingga 2,575 waris. Dari generasi satu sehingga generasi enam. Yang mana bukan saja di Kuala Lumpur tetapi merata negeri dan juga di luar negara. Okay, jadi kami Persatuan didaftar pada tahun 2022 dengan barisan AJK saya yang ada di sini okey telah bertungkus lumus okey mengadakan berbagai program. Alhamdulillah kita telah berjaya melaksanakan dua program yang besar. Pada tahun lepas kita telah mengadakan uh, hari keluarga di Kuantan 3 hari 2 malam dengan kehadiran seramai 800 orang ataupun waris dan keluarga. Dan pada bulan lepas kita mengadakan hari keluarga di mana kehadiran adalah seramai 1,200 waris dan keluarga. Jadi itu adalah satu kejayaan besar dan mendepati matlamat persatuan untuk merapatkan silaturahim yang telah terputus hampir 120 tahun. Okey, itu saja uh, daripada saya persatuan. Semoga uh, persatuan dan uh, Nakudi Isop menjadi satu sejarah dan mendapat, mendapat pengiktirafan daripada masyarakat dan juga daripada kerajaan. InsyaAllah. Baik terima kasih wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Generasi ketiga. Oh. Delegasi yang keempat. Oh. Aa, dia dalam dalam ni nak kutisoh ada bunggu tiga kubur. Nak kutisoh dengan anak-anak dia. Hmm. ada enam orang. Jadi yang 27 pasal dia oh. sepuluh orang anak daripada-daripada isteri. So yang ni seorang. Apa namanya? Ah uh, anak dia delegasi nombor 4. Ni isteri nombor 4lah ni. Saya isteri nombor 4. Uh, yang bunggu sulah isteri, okay. isteri nombor 1. Ah Tansi Musa daripada isi nombor 2 uh, Ini Abang Yusuf daripada isi nombor 3 Jadi maknanya dalam persatuan kita AJK daripada keempat empat isteri Itu uh, tu yang saya kata uh, Apa nama? Kumpul ni Jadi uh, anak ada 10 tiga orang anak perempuan ni di Terengganu Pasal daripada isteri pertama uh, So isteri kedua, ketiga, keempat, tujuh orang anaknya semua di sini Dan adik keluarga uh, Jadi sekarang ni kalau kita tengok kedudukan Kedudukan makam dia ni, betul-betul di tengah-tengah daripada 10 ekar tanah ni kedudukan di tengah tengah dan menunjukkan yang tanah perkuburan 10 ekar ni diwakafkan oleh Nabi Yusuf uh, dan kalau kita tengok uh, salah satu dia tu dia dalam tembok dia berpagak lain daripada kubur-kubur yang ada kat dalam perkuburan tu uh, Bismillahirrahmanirrahim saya akan dimasukkan Wow. Ya Alamin, di sini kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana atas jasa baik atas kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepada Nakhoda Yusuf yang nama sebenarnya iaitu Muhammad Yusuf bin Abu Bakar yang telah meninggal pada 1912 yang mana jasa arwah terlampau besar utamanya untuk mewakafkan tanah iaitu tanah perkuburan ini sendiri sebanyak 10 ekar dan juga tanah yang berada sekarang ni, Masjid Jamek yang menjadi tempat lahirnya Kuala Lumpur bermula tahun 1908 dibina dan siap pada 1909 dan kemudian terima kasih juga kita ucapkan kepada Allah yang telah mewakafkan juga tanah untuk membangunkan sekolah Melayu antara sekolah Melayu tertua iaitu sekolah Melayu Batu Rut dalam batu dan telah menjadi satu warisan yang sangat besar di Kuala Lumpur ini dan juga warisan untuk ummah, utamanya umat-umat Islam yang berada di Malaysia ini insya Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولابائنا ولامهاتنا ولاجدادنا ولجداتنا ولمشائخنا ولمن احسن الينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. Ya ni gapo? Gapo. Oh, pacik. Pacik. Oh. Dia tu aku Macam macam mana Dia punya dia punya ikatan macam mana? Haji Musa tu, ha, ayah pada datuk saya. Haji Musa ni anak pinak okay, Yusof. Yusuf. Okey. datuk Abdul Samad. Isteri kedua. kedua lah. kedua. Ah. Aku Amin Ali go sana. Nak kuda ni asal Terengganu. Ya. Eh, Sorang-sorang. Oh, okay, okay. Mak saya belasuk sorang. So. Oh ya ke? Mak saya orang Sorang. Jadi dia asalnya memang lama. Jadi, jadi persatuan keluarkan modal untuk baik pulih balik. Uh, dengan batu nisan <susuk> dengan apa-apa. Ni, ni, tak, ni, tak, tak ada. Tak ada. Jadi tak kita tak belanja tak ha, semua sama. Memang saya minta minta kontraktor buat kereta biar tegak. Jadi yang kata kita nak pulihkan balik tembok pagar apa jadi kami belajar lebih kurang dalam 35000 buat semua kubur ni balik. Jadi asrah. Oh balik. Ini baik. pun. dengar. Side down ni. Ini. Ha. Asalnya kubur ni rupa macam mana yang macam Ini baik. memang asal Oh ni oh, sebab, sebab dia memang sebenarnya ukiran batu nisan dia ni, marble yang diimport daripada Itali. Asalnya. Asalnya. Aa, tapi bila kita nak baik pulih sebabkan kos terlalu tinggi ya. jadi kita ambil daripada langkawi. Jadi dia buat uh, balik serupa macam ni. Dia kopi balik. Ah dia kopi balik batu marble. Semua kubur-kubur ini semua. Yang satu memang putih ya? Ha sama, ha, di, di, dia dia nah, ah sama. Memang putih. Ha. memang asal. ini memang asal dia sebenarnya. Uh ini asal? Tahun selepas Pak Jamek siap. Arwah meninggal -dere. lah. sungai? Pak ya. Pak Kuala Lumpur tiga tahun selepas siapkan. Tak boleh Yusuf meninggal dunia. Yang kubur-kubur kan lama yang kat depan tu boleh dipindah ke mana? Kubur dipindahkan ke sini juga. Ada di kawasan jalan. Ada kawasan ni. Ada juga dipindahkan sebagian di kawasan a uh, setapak. Ada. Tapi kebanyakannya memang kita semua semua dipindahkanlah. Zaman-zaman bujang dulu kita orang situ, cacat nak kubur, dan beralaskan <laughs> melemel. Oh, Bila mangkuk sujud, topik topik utama yang buka dahi. <laughs> melemel. Cuma kata Sepuluh uh, anak tanda, nak kumpul isu daripada empat isteri bantu, tanda, uh, Isteri yang pertama Dan tiga orang anak perempuan tanda, dia Yang daripada isteri tanda, pertama tanda. di Terengganu uh, Ditanam di Terengganu uh, Daripada isteri yang kedua, ketiga, keempat Dan tujuh anaknya di sini Termasuk ahli keluarga uh, Ahli keluarga semua di sini Tapi saya masih tak ingat lagi Ahli-ahli keluarga yang saya ingat Cuma tu enam orang anak Seperti yang terpampang di papan tanda uh, Siapa ni? Uh, Osman Rahman Musa, Zainab, Fatimah, Malik. Ah ha, ya, enam ya. orang dalam. Ha. Yalah dia ada lima lelaki dan lima perempuan. Oh, dia Osman kan? Ya, yeah, betul. Daripada kan? tujuh, tujuh anak, adik, kan? so sekarang hmm. ni waris-waris Nakoda Yusof berkembang sehingga 2,575 waris. Daripada generasi pertama sehingga ke generasi yang ke-6. Dan bertambah. Dan akan bertambah, insyaAllah. Bila, Bila lah simpunan keluarga ni? Okey, uh, kita Mati, daftar, persatuan daftar Osman pada tahun di 2022. Di Sinodin, kan? Jadi kalau kita ikutkan umur persatuan baru tiga tahun. Uh, tahun lepas kita buat hari keluarga di Kuantan, Tiga hari dua malam berapa banyak tu? 800 orang kehadiran. Okey. Okey. Bulan lepas kita buat rumah terbuka di Syalam, ah Dewan Raja Muda. Ah. Di Dewan MBS ya. Ah, dia tahu tak? Di Dewan Raja Muda Musa. Hmm. Saya catuju kehadiran waris, waris dan keluarga seramai 1200 orang. Oh. Dan akan datang program yang akan datang insya-Allah hai keluarga seperti yang saya maklumkan kepada semua, kita akan buat setiap 2 tahun insya-Allah. so saya jangka mungkin kehadiran akan cecah sehingga 1500 orang. Sebab saya maklumkan tadi waris kita ada 2575 dan ahli bertambah setiap bulan. Kan? Okay. Uh, jadi uh, itulah jadi maksudnya sekarang ni kita nak kesinambungan legasi nak kudis so tu. Sebab sebab kita dah orang kata berpecah dah hampir 100 tahun. Dan sekarang kita berkumpul balik. So matlamat persatuan ialah untuk merapatkan ukhuwah silaturahim semua waris-waris. Jadi dia kenal siapa moyang, dan dia kenal saudara baru. Boleh okay. buat koperasi ya. Memang memang dah diluluskan. <laughs> dah lulus dah. Luluskan. Koperasi? Koperasi nak kuning so berhad. Masya-Allah. <laughs> kita bergerak cepat. Ah. Ah. Yeah. Sebab ah, apa ah. kooperasi dan persatuan Ahli-ahli ada daripada kalangan waris-waris mm -hmm. Sahaja, kita tak buka pada publik Dia sebenarnya uh, ah, kapten kapal oh, okey. Dia asal Terengganu ni kebanyakannya payah yeah. so, oh, kapal. Ah, dia saudara kapal jadi dia dia ni, apa nama ni, Kapten Kapak yang berdagang beras 400. Ah. Jadi maknanya daripada Terengganu, biasanya dia berulang-alik Terengganu ke Siam. Hmm. Jadi dia melebarkan sayap dia hingga ke Selangor. Hmm. Jadi bila dia sampai ke Selangor tu, masa tu pula Perang Saudara. Hmm. Perang Saudara, apa nama ni, Selangor. Jadi masa tu uh, zaman Sultan Abdul Samad. Uh. Nakudi, so kebetulan masa tu bawa bekalan. Jadi dia bantu Sultan Abdul Samad bekalkan beras, bekalkan bahan-bahan kering, bahan-bahan mentah. Jadi daripada situ Sultan Abdul Samad Hutan Budi. Hutan Jadi dia tanah. anugerahkan tanah. Jadi yang saya baca daripada cerita orang lama lah, Kan. Ha. Jadi daripada situ uh, Sultan Abdul Samad anugerahkan tanah di Selayang. Ha, Selayang masa itu kawasan Lombok. Hmm. Tapi dalam masa yang sama dia dia buat apa pertanian, tanam pokok, tanam padi, tanam uh, hitam, tanam buah-buahan apa semua. Tapi dalam kawasan, ada satu kawasan, Lombong. Jadi dia jumpa biji timah. So daripada biji timah itulah yang dia kata jadi kaya raya. Daripada pelaburan uh, biji timah hasil biji timah tu dia beli aset. Hmm. Okey dia beli aset uh, di Kuala Lumpur dan di Selangor. So permulaannya di Kuala Lumpur dia beli uh, lebih kurang 58 shoplot di Jalan Tuan Kuala Raman sahaja. Oh. Kalau ikut kata tertulis dalam buku History of Kuala Lumpur 1856 sehingga 1939 ada ditulis GM Guling. Okey tapi sebenarnya bila kita ambil sumber daripada Akib, sebenarnya affidavit duty yang kita ambil sumber daripada Akib tu menunjukkan Lacorism uh, ada lebih kurang 132 shop lot di Jalan Tuk uh. Jalan Masjid uh, Jalan Pudu, Jalan Ampang, uh, Jalan Melayu. Jadi di Kuala Lumpur tu berkata. Uh. So selain daripada itu juga uh, dia melabuhkan tanah. Jadi tanah-tanah di Kelang. So dia beli tanah di Kelang seluas 323 atau ekar. Saya ada catit dalam papan tanda. 323 atau ekar dia beli dengan harga 1 dolar 1 ekar. Ha, 1 dolar 1 ekar. 3 ekar bayangkanlah berapa, -berapa besar ni uh, kelang 23, 23, 23. tu. Jadi di Ulu Langat, di Ulu Yam, di uh, Mukim Batu. Jadi maknanya kita boleh tengok lebih kurang dalam 300 atau ekar. Setiap kawasan tu. Uh, so duit daripada pelaburan, uh, biji timah, hasil daripada uh, padi apa semua tu. Uh, so daripada situ, dia mewakafkan tanah. So termasuklah Majlis Jamik, termasuklah tanah perkuburan Lampang ni sekolah. seluas 10 ekar sekolah Melayu sekolah Melayu Batu Road uh. sekolah Melayu Batu Road tu betul-betul di belakang dataran mereka uh. kalau kita tengok di situ uh. sekolah raya uh. di situlah tapak tu dah dipindah oh. kan okay? Uh. jadi kalau kita tengok kan kalau saya baca sebenarnya daripada PDP tu bukan setakat tu saja uh. termasuk KLCC ni pun sama sebab jalan Ampang ni luas uh. Jadi benda tu berlaku sehingga di apa nama ni dipindah milik kepada anak-anak. So tahun esok ada 10 orang anak, 5 lelaki, 5 perempuan daripada empat isteri. Okey. So anak-anak sudah diagih-agihkan. Jadi uh, masalahnya apa nama ni pentadbiran aset-aset ni tidak dijaga oleh anak-anak. Hmm. Dilantiknya pentadbir tanah. So pentadbir tanah ni lah, bila anak-anaknya semua ni meninggal sehingga 19 yang last sekali 1952. Saya nak saya nak saya nak? Ha. Saya Okey. So petak ni sudah berlaku pecah amanah. Sudah dipindah milik pada keluarga. Dan sekarang persatuan a uh, berkata dengan adanya persatuan bukan saja kita sekarang ni uh, untuk program hmm. okay, bukan saja setakat program untuk ahli-ahli kita nak uh, silaturahim tetapi juga sekarang ni kita tengah uh, berkata berusaha untuk ambil balik hak kita. Menjejak balik mana tanah-tanah. Yeah. Okay, kita dah menang satu kes. Hmm. So sekarang ni ada satu kes lagi. So lepas ni kita akan masuk satu kes lagi So saya rasa kan lebih kuat macam saya cakap tadi 50% Daripada keseluruhan aset nakuda Kalau kita kira nilai dia sekarang ni lebih kurang dalam Dalam 5.4 bilion Bilion okay. Jadi mana separuh tu kita akan jejak balik Okey. Kita akan jejak kan kita akan filekan kes di ke mahkamah Jadi maknanya hasil yang kita dapat tu kita akan agak pada ahli, kita buat program. Sebab apa? Macam saya malu dengan tadi. Ahli sekarang 700, waris ada 2,500. Jadi bertahun dia akan bertambah bertambah. So kita akan nikmati sama-sama hasil daripada dia. Daripada a uh, aset-aset uh, kes pencamalah. Uh, jadi dalam masa yang sama pun uh, kita juga tolong membantu apa nama ni uh, orang Melayu kita ataupun kita naikkan pada imej Melayu kita sama tarah dengan bahasa-bahasa lain. Itulah nawaitu saya lah kan supaya orang kata uh, kita dipandang sama tinggi dengan dia orang kan. So yang jadi maknanya Bukan setakat ini, kita akan usahakan berbagai perniagaan, mungkin joint venture dengan ahli-ahli. Ahli-ahli ramai, masing-masing ada berbagai-bagai jenis perniagaan. Jadi kita buat usaha sama daripada hasil yang kita terima, kes daripada kes pecah mana.